Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terus bersama saya Amirah Syasha dalam 15 minit MTV edisi 20 Mei 2025. Kita ke berita utama. Operasi membanteras ketirisan perolehan kerajaan terus gandakan bagi memastikan penyaluran dana awam sampai kepada kumpulan dan mengekang amalan kartel projek. Ketua Pesuruh Jaya Suruhan Jaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Tan Sri Azam Baki berkata, amat menyedihkan apabila terdapat peruntukan kerajaan bertujuan menjamin kelestarian penyampaian perkhidmatan kepada rakyat telah diseleweng demi kepentingan peribadi. Justru itu beliau berkata fokus pihaknya masih tertumpu kepada tiga bidang utama berisiko tinggi iaitu perolehan, penguatkuasaan dan rasuah berskala besar. Jelasnya, laporan Ketua Audit Negara terus menjadi rujukan penting SPRM dengan penglibatan aktif dalam jawatan kuasa tindakan laporan Ketua Audit Negara JTLKAN serta mesyuarat bersama agensi penguatkuasa dan agensi pusat berkaitan. Menurut Azam lagi, banyak kes berlaku secara sistematik dan disahkan melalui semakan dalaman namun tidak dilaporkan kerana tidak ada ukupayaan untuk bertindak. Oleh itu usaha mengekang ketirisan mampu dicapai sekiranya semua pihak berganding bahu. Pameran Maritim dan Aeroangkasa Antarabangsa Langkawi 2025, 525, mencatat sejarah baharu apabila berjaya meletakkan Malaysia di pentas global sebagai hak utama pertahanan dan teknologi, mengatasi rekod penganjuran edisi edisi terdahulu. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dalam satu catatan di Facebooknya menyifatkan 525 sebagai penanda aras baru yang membuktikan keupayaan serta kesungguhan Malaysia dalam mendepani cabaran keselamatan dan kemajuan teknologi masa hadapan. Beliau terus menegaskan komitmen Malaysia sebagai negara maritim yang bertanggungjawab dalam memastikan keselamatan dan kestabilan rantau ini. Tambahnya lagi dengan tema Innovate Today, Thrive Tomorrow 525 menonjolkan kepentingan inovasi teknologi dalam membina masa depan yang lebih selamat dan berdaya tahan. Secara keseluruhan, sebanyak 57 pesawat udara dan 39 aset pertunjukan maritim dari dalam dan luar negara akan terlibat untuk edisi kali ini termasuk dari Brazil, Perancis, Itali, Singapura, Indonesia dan juga Amerika Syarikat. Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim hari ini berkenan mengurniakan surat cara pelantikan kepada tiga hakim di Dewan Singgah Sana Kecil Istana Negara. Istiadat dimulakan dengan pengurniaan surat cara pelantikan kepada Hakim Mahkamah Persekutuan Datuk Lee Sui Seng diikuti Hakim Mahkamah Rayuan, Datuk Hayatul Akmal Abdul Aziz dan Datuk Dr. Lim Hock Leng. Sui Seng sebelum ini adalah Hakim Mahkamah Rayuan, manakala Hayatul Akmal dan Hock Leng masing-masing merupakan Hakim Mahkamah Tinggi. Terhadir ialah Ketua Hakim Negara Tun Tengku Maimun Tuan Mat, Presiden Mahkamah Rayuan Tan Sri Abang Iskandar Abang Hashim, Hakim Besar Malaya Datuk Seri Hasnah Muhammad Hashim, serta Hakim Besar Sabah dan Sarawak Tan Sri Abdul Rahman Sibli. Pihak polis sudah menjumpai petunjuk sekaligus dipercayai dapat membawa kepada penangkapan suspek yang menyimbah asid ke arah seorang pemilik spa dan salun kecantikan di Bres Kubur Besar Bacok, Kelantan Sabtu lalu. Ketua Polis Kelantan, Datuk Umat Yusuf Muhammad berkata, tangkapan tersebut akan dilakukan dalam masa yang terdekat. Ujar beliau pihaknya sebelum ini sudah memanggil beberapa saksi termasuk individu yang berada di lokasi kejadian untuk memberi keterangan bagi membantu siasatan kes berkenaan. Akhbar Kosmo hari ini melaporkan tindakan empat suspek memakai purdah yang menyimbah asid ke arah pemilik spa dan salon kecantikan Nur Fariza Muda 27 tahun di Berisku berbesar. Pada satu lalu dipercayai telah dirancang rapi dengan mangsa sendiri menjadi sasaran utama. Suami mangsa Muhammad Syahrul Ikwan Seri Buana, 33 tahun, dilaporkan berkata salah seorang suspek juga memang menyasarkan untuk menyembah asid ke arah muka isterinya namun berjaya dielak sebelum cecah itu terkena di bahagian belakang. Buat semua peminat ungu di Malaysia, inilah momen yang anda nanti-nantikan. Kumpulan muzik dari Indonesia ungu bakal kembali ke Kuala Lumpur sempena ulang tahun ke-29 menerusi konsert Symphony of Ungu. Konsert ini bakal menampilkan sentuhan orkestra istimewa oleh JP Denny dan Ungu berjanji akan memberikan persembahan yang penuh emosi dan bertenaga eksklusif untuk peminat di Malaysia. Lagu-lagu kegemaran seperti Cinta Dalam Hati, Percaya Padaku dan Andai Ku Tahu pasti akan menghidupkan semula kenangan indah kita bersama. Konsert ini bakal berlangsung pada 12 Julai 2025 bertempat di Plenary Hall KLCC pada pukul 8 malam. Dapatkan tiket anda sekarang dengan harga bermula serendah RM288 di www.tickettoyou.com.my kita kembali lagi. Pemandu lori yang terlibat dalam nahas tragis mengorbankan sembilan anggota pasukan simpanan persekutuan FRU minggu lalu dihadapkan ke Mahkamah Majistret Teluk Intan hari ini atas pertuduhan memindahkan dua ekor lembu curi. Tertuduh Rudi Zulkanai Makradi berusia 45 tahun itu bagaimanapun mengaku tidak bersalah selepas pertuduhan terhadapnya dibacakan jurubahasa di depan Majistret Naidatul Atirah Asman. Mengikut tuduhan, lelaki itu didakwa telah memindahkan harta curi iaitu seekor lembu jantan hitam baka KK Cross dan seekor lembu jantan putih baka Brahman milik seorang lelaki warga emas berusia 66 tahun daripada tempat asalnya di sebuah kebun dekat kampung Sungai Keli, hutan melintang Perak. Bagi pertuduhan ini, dia tidak melakukan kesalahan yang boleh dihukum ikut Seksyen 414 Kanun Kesiksaan penjara sehingga tujuh tahun atau denda atau kedudunya jika sabit kesalahan. Mahkamah kemudiannya membenarkan tertuduh di Kak Chamin sebanyak RM3,000 dengan seorang pencamin dan kes disebut semula pada 16 Jun hadapan. Pelakon Linda Hashim berharap agar perubahan suaminya Bigo yang dilihat mentai kumpulan tablih bukan sekadar lakonan semata-mata. Linda atau nama lengkapnya Nur Hazlinda Hashim 41 tahun secara terbuka mengingatkan suaminya itu tentang tanggungjawab termasuk dalam urusan memberi nafkah kepada anak-anak mereka. Sebelum ini Bigo atau nama sepenuhnya Muhammad Azrizul Nizam Abdullah 45 tahun memuat naik video berada di jetty Pulau Perhentian Terengganu bersama jemaah tabligh sambil dadanya dipegang seorang ustaz yang membacakan doa. Momen tersebut meraih perhatian ramai yang rata-ratanya tersentuh melihat riak wajah pelakon itu yang kelihatan sukul dan sebab. Terdahulu, mahkamah menetapkan tarikh 30 Jun hadapan bagi pembentangan laporan jawatan kuasa pendamai JKP di Mahkamah Rendah Syariah Kuala Lumpur. Linda memfalkan penceraian di Mahkamah Rendah Syariah oleh Persekutuan Kuala Lumpur awal Januari lalu atas alasan sudah tiada persefahaman. Kita terus ke berita dunia. Sebuah video telah di media sosial memaparkan sekumpulan penduduk di Banyuasin, wilayah Sumatera Selatan, Indonesia, berebut-rebut mengambil pelbagai barangan dapur daripada sebuah lori yang terbalik akibat kemalangan. Dalam video tersebut, lori buan hijau itu dilihat terbalik di tepi jalan dan segera dihampiri oleh penduduk yang tidak membantu pemandu. Sebaliknya, sibuk mengangkut kotak-kotak barangan yang terjatuh di atas jalan. Beberapa penduduk memanjat masuk ke bahagian belakang lori untuk mengambil kotak yang mengandungi pelbagai jenis barangan dapur serta ada antara mereka yang mengisi kotak di atas motosikal dan juga memasukkan ke dalam kereta sehingga penuh Meskipun ditegur dan dimarahi, mereka tidak mengindahkan, malah terus rakus melarikan barangan yang bukan milik mereka. Video itu menjadi tular dan menerima pelbagai komen daripada pengguna media sosial. Lebih 56% penduduk Bangkok, Thailand mengalami obesiti hingga menjadikan mereka lebih berisiko menghidap penyakit tidak berjangkit NCD berbanding penduduk di wilayah lain di Thailand. Menteri Kesihatan Awam Thailand Somsak Tepsutin mendedahkan statistik tersebut pada ahad lalu semasa pelancaran program berkaitan NCD di Ibu Negara yang bertujuan membincangkan punca penduduk di Bangkok mencatat kadar lebih tinggi dalam penyakit diabetes, tekanan darah tinggi dan penyakit jantung berbanding rakyat di kawasan lain di negara itu. Kajian terbaru menunjukkan 56.1% penduduk Bangkok mengalami obesiti di bahagian perut jauh lebih tinggi berbanding purata kebangsaan sebanyak 39.4%. Setelah itu, 12.5% daripada penduduk ibu kota telah disahkan menghidap diabetes berbanding hanya 9.5% di seluruh negara. Menurut samsak kawalan terhadap penyakit tidak berjangkit kini menjadi keutamaan dalam agenda kesihatan awam kerana ia memberi kesan besar terhadap sistem penjagaan kesihatan serta kualiti hidup rakyat. Kemas kini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran. Merangkumi sektor hartanah, perniagaan, keuangan, komoditi, IKS, halal niaga dan dunia korporat. Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan edisi ringgit setiap Isnin hanya di Akhbar Utusan Malaysia. Kita kembali lagi terus ke berita ekonomi. Keluaran dalam negara kasar KDNK Malaysia dijangka berkembang sederhana pada 4.0% hingga 4.4% tahun ini dipengaruhi ketidaktentuan perdagangan global dan potensi perkembangan positif dalam rundingan perdagangan. Pengarah Pusat Pengurusan Penyidikan Universiti Keuangan Islam Global INCIEF Prof. Dr. Baharum Abdul Hamid berkata, hala tujuh ekonomi ketika ini masih sukar diramal berikutan perang tarif yang masih lagi berlangsung. Namun permintaan domestik dijangka terus memacu pertumbuhan, terutamanya selepas penurunan keperluan visa berkanun SRR oleh Bank Negara Malaysia BNM. Sementara itu, Ahli Ekonomi Kanan CIMB Sekretis Negeri Berhad Vincent Lu mengekalkan unjuran KDNK 2025 pada 4.0% dengan lebihan akaun semasa dijangka 2.0% daripada KDNK berbanding 1.7% pada 2024. Beliau menjelaskan pertumbuhan masih terkesan oleh dasar perdagangan AS namun penangguhan tarif 90 hari memberi sedikit ruang kepada ekspor khususnya barangan perkilangan. KDNK suku pertama 2025 meningkat 44% berbanding tahun sebelumnya. Didorong permintaan dalam negeri yang stabil meskipun permintaan luar kekal perlahan. Kos rawatan klinik dan hospital swasta dijangka naik sehingga 30% akibat pematuhan paparan harga ubat yang baru dilaksanakan. Akta Kawalan Harga dan Anti Pemencatutan 2011 Akta 723 mewajibkan klinik dan farmasi paparkan harga ubat secara berasingan. Ini menyebabkan caj yang sebelum ini termasuk dalam harga ubat kini diasingkan menyebabkan bil rawatan naik dan membebankan pesakit. Presiden Persekutuan Persatuan Doktor Perubatan Swasta Malaysia Dr. Shanmuganathan berkata bil pesakit boleh naik antara 10 hingga 30% malah dalam setengah kes peningkatan mencecah RM10 hingga RM30 bagi satu rawatan. Selain itu, kira-kira 200 doktor berhimpun pada 6 Mei lalu membantah Akta 723 dan meminta ia disemak semula. Buat masa ini, cat rawatan masih pukal tetapi kos dijangka naik mulai Ogos jika tiada perubahan. Lanjut ke berita sukan. Pemangku Sultan Johor Tunku Mahkota Ismail kesal dengan tindakan segelintir masyarakat yang mengaitkan diri baginda dengan beberapa kes jenayah yang mendapat perhatian terutamanya kes simbah asid ke atas Faisal Halim serta kes pukul vokalis Skip yang dikaitkan dengan kumpulan skinhead. Baginda bertitah masalah itu timbul sebenarnya ada pihak-pihak yang tidak berpuas hati. Dengannya, hakikat kerana bahawa Baginda mampu melakukan perubahan dalam negara. Dalam pada itu, Tunku Mahkota Ismail meminta mana-mana pihak yang tidak berpuas hati dengan Baginda untuk menerima kehadirannya atau habiskan dirinya terus. Baginda bertitah bahawa akan terus berada dalam sukan bola sepak tanah air dan membangunkan Johor Darul Takzim CDT ke tahap antarabangsa. Kelab bola sepak Kelantan dan Naim KDN FC terbuka untuk bertemu dengan Tan Sri Anwar Musa dalam usaha melonjak semula roh sukan berkenaan di negeri itu. Ketua pegawai eksekutifnya Dato Irwan Rizal Mama Ali Napiah berkata, pihak kelab menghargai pengalaman, kepakaran dan jaringan dimiliki Anwar, malah tidak menafikan sumbangan tokoh itu susulan hantaran yang dibuat di Facebook berkaitan perkembangan terkini KDN. Jelasnya, keterlibatan Anwar mampu membantu persiapan kelab secara menyeluruh dan pihak pengurusan bersikap terbuka terhadap sebarang bentuk kerjasama demi memulihkan bola sepak kelantan. Untuk rekod sepanjang meneraju kafa dari 2009 hingga 2016, Tan Sri Anwar Musa berjaya membawa Kelantan menjuarai Piala Malaysia 2010 dan mencipta kejuaraan treble pada 2012 sekaligus mengangkat The Red Warriors sebagai salah sebuah pasukan kelab gergasi negara pada ketika itu. Sebagai penutup 15 Min MTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok Rabu 21 Mei 2025. Jangan lupa dapatkan akibat utusan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Jangan lepaskan konsert eksklusif Symphony of Ungu pada 12 Julai 2025 di Dewan Plenari KLCC Kuala Lumpur dapatkan tiket anda sekarang dengan harga serendah RM288 di www.ticket2u.com.my sahaja daripada saya Amirah Syasha assalamualaikum dan jumpa lagi